Hello guys, selamat datang ke channel YouTube Clash of Fellow. Dan untuk video kali ni saya nak share dengan korang tentang combo yang saya main di Town Hall 16 untuk push legend. Jom kita tengok result untuk season lepas. Saya dapat end ataupun dapat akhiri season dengan trofi sebanyak 6020, yang mana lebih tinggi daripada yang ni, tetapi dari segi ranking lebih rendah daripada yang ni. Jadi tak masuk lah dalam best untuk Legend League saya. So sayang sikit lah sebab terlalu ramai yang dapat 6,000. Bayangkan atas daripada 6,000, 3,000 orang. Ui, terlalu ramai. Dulu 5,9 je 1,000. Come on. Jauh lah beza kan. Jauh kan. So terlalu kompetitif untuk kawasan 6,000 ni kot kan. Dan banyak orang tu pada luck lah dari segi defend. Okay, dan attacking ni kena konsisten lah. Of course kena konsisten untuk 300 ke atas setiap hari. So saya kadang fail juga. But dalam video kali ni saya nak sembang ataupun saya nak share dengan korang apa truk yang saya pakai semasa Legend League. Okay, let's see. Kita ada base yang ni, harap base yang okay. Alright, ini adalah base yang agak famous juga dekat Legend League. Ikutkan di mana bahagian center dia penuh dengan Rage Spell Tower. Dan kalau korang tak funnel betul-betul, yeah, it's very hurtful. Okay, sangat-sangat pedih kat kawasan tengah tu actually. Jadi tujuan Fireball 10 Wish ni adalah Fireball untuk dapatkan value dan juga funnel. Dua benda penting, value dan juga funnel. Kalau ambil funnel sahaja tak ada value pun bahaya juga. Tapi kalau ambil value sahaja tak ada funnel pun bahaya juga. So kena ambil dua-dua lah. Jadi untuk angle korang main Fireball tu kadang-kadang boleh ubah berdasarkan base design. Jadi untuk yang ni, saya target tak silap saya air defense tu. Okay, and then set Ibis ke kanan dan letakkan 2 earthquake. 2 earthquake lagi selamat daripada buat 1 earthquake walaupun korang dah max sebenarnya. Sebab 1 earthquake ni kadang-kadang kalau korang lambat earthquake ataupun kadang-kadang walaupun korang cepat sekalipun, still akan ada masalah bila datang pergi repair. Dia ketuk sekali, dia terus tak hancur building tu lepas pada korang earthquake. Okay, jadi kita dah setiap funnel. Okay, kemudian kita gunakan queen untuk funnel juga. Okay, selalunya kalau sebelum ni queen mungkin sekali dengan 10 wish, tapi sekarang queen untuk funnel lah. Okay, dan kita akan gunakan king untuk bersama dengan 10 wish. Jadi king masuk ke bahagian dalam. Okay, saya sebenarnya lupa buka pen saya, tapi saya try buka pen saya untuk cukup yang kurang. Okay, dan untuk attack ni saya gunakan si Barret di bahagian bawah sebab ada monolith dan ada banyak value di kawasan bawah. So kita lepaskan si Barret dengan Royal Champion untuk masuk. Okay, jadi dia punya laluan macam ni lah. 10 wish masuk macam ni, manakala si Barret dengan Royal Champion settle bagian macam ni. Okay, dan King ability kat bagian tengah, Spiky Ball dengan Earthquake Boot agak function, memang sangat function jugalah. Okay, dan saya gunakan Rage Spell untuk Hot Rider, yang mana agak kuat juga sebenarnya kalau korang pandai timing ability Royal Champion dengan Hot Rider Puppet dan Rage Spell. Memang boleh kata agak overpower untuk satu compartment dia boleh settle solo. Jadi ya, yeah, korang tengok lah yang mana korang patut Rage Spell. Adakah Super Wish ataupun macam yang ni, saya letakkan Royal Champion di kawasan yang masih banyak lagi defensif area sini. So kita gunakan Rage Spell untuk RC, manakala Super Wish boleh santai-santai saja jalan-jalan dekat sini. Okay, so cukup troop dan 3 bintang mudah untuk Fireball. Jadi setakat ni kalau korang faham, korang tekan butang like dan subscribe. Kalau korang tak faham, cuba tulis di orang komen. Saya akan cuba cari untuk base yang kedua yang mungkin lebih mudah untuk korang faham. Okey, jadi kita ada base yang kedua diamond. Okey, dan lagi sekali base design yang mana 2 respel dan bahagian tengah dia memang sangat-sangat pedih. Ikutkan. So untuk base ni korang tak boleh buat macam tadi. Okey, tak boleh funnel sini and then masuk macam ni, tak boleh, bahaya. Kita kena masukkan throat bahagian tengah ni. Okey, ataupun bahagian sini. Sebab apa, sini lopong, so bahaya. Jadi apa yang saya buat adalah saya funnel daripada kawasan atas ni. Okey, kemudian saya mulakan throat untuk masuk macam ni. Okey, mulakan throat untuk masuk macam tu. Dan saya gunakan si Barret dengan queen untuk potong luar ni guys. Okey, dengan Royal Champion lah of course. Okey, sebab bila king masuk kawasan tengah ni, nice value. Sebab tengah ni sangat bahaya guys. Rage Spell Tower dengan 2 scatter shot dengan Cleanser dengan trap yang banyak ada kawasan tengah tu memang sangat-sangat bahaya lah. So saya wish masukkan ke dalam kawasan apa ni, kawasan Town Hall actually, Warden Zemati, sebab lambat sangat.
bahagian teruk, tak cukup fast hand. Tapi king saya, saya masukkan ke bahagian tengah. Dan queen, dia masuk sekali dengan king, but it's okay. Saya lepaskan druid untuk Roy Champion actually, tapi dia pergi kat queen sebab queen hilang nyawa. Roy Champion masih full nyawa, so dia tak heal Roy Champion. Dan kita kontrol lah bahagian tengah ni. Saya nak king ability kat kawasan tengah tu. Okay, selagi nyawa ada untuk king, kita biar lu. Dekat tengah-tengah ni, kat kawasan respire tower ni, sedap untuk gunakan king ability. Ataupun kat belakang, kat belakang sikit supaya dia dapat buka wall yang ni guys. Okay, okay. Jadi saya gunakan di kawasan tengah tu, so dapat banyak defensive serentak, very very senang. Dan gunakan AC ability dengan scatter spell untuk dapatkan monolith juga eagle. Dan cukup untuk dapatkan 3 bintang. Kita ada queen lagi dengan healer, kita ada king yang tank untuk raya champion defensive. Dan cukup teruk untuk dapatkan 3 bintang guys. 3 bintang. Jadi itulah dia combo super witch fireball warden. So kalau korang suka dengan combo ni, jangan lupa tekan butang share. Okay, share dekat geng-geng tu 16. Korang boleh try dekat CWL kalau korang rasa base dia tidaklah anti fireball. Okay, dan kalau korang follow Legend League saya, saya live, korang boleh nampak yang, ataupun korang boleh tonton sendiri live lama saya. Ada saya live Legend League menggunakan combo ni, so korang boleh tengok lebih banyak attack saya. Okay, jadi itu saja untuk video kali ni. Kita jumpa lagi dalam video kedatang guys. Assalamualaikum. Bye-bye.